TV KPM. Mana ni? Mana mana murid-murid ni? Mana? Ah di atas tu. Kenapa main ke atas? Eh turun turun turun. Ha. Tolonglah Abang Akmal. Bukan apa. Abang Akmal ada masalah. Produk dah ada. Nama pun dah ada. Packaging pun dah ada. Tapi logo ni, logo tak ada lah murid-murid. Boleh bantu Abang Akmal tak? Boleh. Ah ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ha tadi kan apa aku ada cakap ada produk tapi kau tak ada logo pun tak boleh juga ataupun produk tu memang berkualiti dan cantik tetapi kalau tak ada logo yang menarik perhatian apa beli pembeli pun tak boleh juga kan ha sebab itulah hari ini murid-murid yang mengambil mata pelajaran reka bentuk grafik digital cukup bertuah kerana kita akan bersama dengan seorang guru yang akan mengajar kita tapi masalahnya ni mana guru itu ya? Ha nak tahu siapakah yang aku masukkan itu? Jom kita tengok maklumat guru terlebih dahulu. Let's go. Mana dia pergi? Fikirkan boleh. Ha, itu dia motor daripada cikgu kita. Cikgu Rosa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, eh. Ini yang nyanyi lagu. Ku rasa ada... Bukan, itu oh, yang lain. Oh, itu rasa lain. Ya, cikgu. Yeah. Ini cikgu, saya ada masalah cikgu. Okay. Ada orang beritahu saya, kalau produk kita berkualiti, mm -hmm. tapi kalau logo pun tak menarik perhatian pun, tak boleh juga. Mm -hmm. Betul kan cikgu? Betul, Akmal. Ha. Kalau logo ni umpamakan macam Akmal tak kenal cikgu kan. Ha. Akmal tak kenal. Lepas tu ha. Akmal datang-datang jumpa cikgu, ha. Akmal tengok mana dulu. Ha. Ha. Nama cikgu? Ha. nama cikgu ni ha. nak tengok kat ha. mana macam cikgu dekat name tag. Ah betul. Ah, ah. Macam itulah juga dengan logo. Logo oh. ni umpama name tag bagi syarikat supaya kita tahu apa nama syarikat tu. Okey. Ah. Sebab itulah kejap lagi kita akan mulakan kelas kita cikgu eh. Yeah. Tapi takkan kita berdua je cikgu kan? Yeah, betul. Ah kita akan bersama dengan murid-murid kita ni. Katanya daripada Pucung ni. Betul ke? Assalamualaikum. Apa khabar? Ha. Assalamualaikum. Apa baik. Ya, yeah, seorang je yang jawab mikrofon. Selamat sejahtera. Baik. Jadi, ni Abang Kumar nak tahulah uh, siapa nama murid-murid kita ni. Mungkin boleh mula daripada yang a uh, yang belakang dia ada pokok-pokok tu. Eh, Erisa, Erisha? Eh, Betul ke nama dia? Assalamualaikum, dan selamat sejahtera. Uh -huh. Nama saya Emina Khaira binti Mama Amiruddin. Cita-cita uh -huh. saya ingin jadi seorang pereka hiasan dalaman. Wah, interior designer Eric Leong. <laughs> <laughs> Wah, okey. Seterusnya, ha yang ada apa bendera negeri Sarawak tu, Timothy betul ke? Ha, perkenalkan diri awak. Nama saya Timothy Hudson. Okey. Cita-cita saya ingin menjadi arkeologi. Menjadi apa apa cikgu? Arkeologi. Arkeologi. Ya? arkeologi. Okey, terbaiklah Timothy. Okey. Seterusnya Ta Taren. Betul ke nama awak Taren? Betul. Ha. Semasa sejahtera. Nama saya Taru Kumak, anak lelaki, permisuara. Uh -huh. Cita-cita saya adalah untuk menyertai multimedia. Multimedia terbaik, taren. Okey, Seterusnya, ha besar apa uh, bendera negeri Selangor kat belakang tu. Siapa nama awak? Uh, Assalamualaikum. Nama saya Mama Arif Hakimi. Uh -huh. ketika uh, saya menjadi uh, ah. mereka multimedia. Mereka multimedia. Okey. Hmm. Ah ha, tapi Arif nampak selesa sangat kat situ eh. Hmm? Dengan siap letak bantal di belakang <laughs> tu eh. Okey. Seterusnya yang pakai cermin mata, cermin mata. Dulu hmm. pakai cermin mata hmm. kan. Hmm. Ha siapa nama awak tu? Ha Ha Hanisa ke namanya? Ha Hanisa. Hmm. Nama saya Hanisa. Cerita okay. Cita saya nak jadi seorang cikgu. Jadi seorang cikgu terbaik Hanisa. Okey, terakhir sekali siapa nama awak? Ah, assalamualaikum. Nama saya Siti Nur no Shahida. Cita-cita saya nak jadi cikgu. Jadi cikgu juga terbaik. Itu dia murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pusat Bandar Pucung 1, Selangor. Dan saya hmm. pasti murid-murid di luar sana juga sedang menyaksikan kami dalam Didik TV ini untuk jam pukul 5 petang ini. Baik, kita pun dah berkenalan dengan murid-murid kita. Dan cikgu, hmm. ha, kita nak lakukan dulu uh, sanitasi boleh cikgu. Yeah, Sebab boleh. kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP sentiasa. Okay. Cuci tangan dengan kerap. Pakai pintu muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Silakan cikgu, okay. kita ke sini dulu. Baik, gel pembasmi kuman ada di atas meja. Cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Okay, terima kasih, Cikgu. Alright, dan diikuti dengan saya insya-Allah. Uh, wangi cikgu eh. Hmm, wangi. Uh, <laughs> gel pembasmi kuman ni wangi eh. Okey, baik. Jadi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan sesi pembelajaran kita dalam sukses SPM 20 berapa cikgu? 21. Selepas ini. KPM Dedek TV KPM Baik masih menyaksikan sukses SPM 2021 inilah dia ha modul pembelajaran reka bentuk grafik digital tingkatan 5. Ah, cikgu ni untuk saya ke? Ah, boleh juga kalau kamu <tuk> nak sambung belajar ni. Ah. Okey, tapi sebelum kita nak mulakan kita punya kelas ni kan, saya hmm. nak tanya dulu kepada kawan kita Timothy ni. Timothy, apa pandangan awak tentang mata pelajaran ini Timothy? Timothy? Dengar tak suara Abang Akmal? Pandangan saya tentang mata pelajaran ini ialah ah. Saya boleh berfikir secara matang. Okey. Ya. Itu saja. Dengar, dengar. Hmm. Dengar? Okey. Dengar. Alright. itu dia. Dia kata dia boleh berfikir ah, lebih matang, cakap. cikgu. Ya. Hmm. Ah, Okey. Baik, itu kata Timothy. Kalau seterusnya daripada Emina Khaira, apa pandangan awak tentang mata pelajaran ini? Pada pandangan saya, Uh, subjek ini sangat menarik okay. Kerana dapat menjadikan seseorang murid Menjadi lebih kreatif dan inovatif Ah, Itu kata Emina Kalau kata Arif pula, macam mana Arif? Senang ke susah sebenarnya mata pelajaran ini Arif? Mata pelajaran ini senang je oh. uh, Dapat saya tentang <laughs> mata pelajaran ini uh, Dia dapat membantu saya terhadap membuat desain Atau logo Sesuatu benda yang Aha. kreatif oh. Untuk menolong oh. Okey baik Okey, okay. terima, terima kasih kepada Arif. Jadi, cikgu selepas ini, hmm. apa saja soalan, cikgu tanya semua kepada Arif. Boleh, cikgu? Okey, <laughs> boleh. Dia kata senang. senang. <laughs> Okey, okay, baiklah. Kita pun dah dengar pandangan murid-murid mengenai mata pelajaran ini. Dan tanpa membuang masa, ayuh kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Rosa bagi mata pelajaran reka bentuk grafik digital. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Thank cikgu Rosa. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Akmal. Okey, sama Anak-anak uh, okay, murid di rumah dan juga di, di, di apa Google Meet. Okey, hari ini kita akan belajar subjek untuk tajuk ni, tajuk um, yang kelima eh, dalam modul tingkatan lima ni. Uh -huh. Okey, penghasilan karya grafik digital. Okey, ini adalah merupakan tajuk yang pertama uh, bagi modul tingkatan lima. Alright, okay. so sebelum ini uh, guru gurakan guru yang lain sudah menghabiskan tajuk untuk tingkatan empat. Uh -huh. so saya memperkenalkan ini tajuk untuk tiga tatalima. Okey. Okey. So dalam modul ini terdapat tiga standard pembelajaran uh -huh. okey yang pertama identiti korporat. yang kedua pengiklanan uh -huh. dan juga yang ketiga nanti kita belajar pembungkusan okey so yang pertama identiti korprat uh, mereka dah belajar dah ni Akmal. Uh -huh. awal, awal tahun ada tu dah belajar uh, menyatakan definisi identiti korprat uh -huh. menerangkan kepentingan logo dalam identiti korprat uh -huh. dan mereka sudah melakar logo okey ada tiga jenis logo yang mereka sudah belajar iaitu logo pictorial marks Okey kemudian logo word marks dan juga logo combination. Okey. Okay. Uh, cuba kena tengok dalam gambar ni, mm -hmm. ada gambar logo yang banyak ni. Okey. Okey. Ah uh, murid-murid di rumah pun cuba tengok. Rasanya dalam banyak-banyak jenis logo ni, yang mana satu jenis pictorial mark? Pictorial tu diambil perkataan picture, pictorial. Ah, ah so dia ada gambar. Dia gambar saja kan. Dia tak ada perkataan. So Saya yang rasa rasa-rasanya logo yang TNB tu cikgu. Betul, pandai. So hmm. kalau logo tu dia hanya ada gambar sahaja, kita panggil dia logo pictorial mark. Okey. Sebaliknya ada beberapa lagi lah. Contohnya macam KPM, uh -huh. okey kita ada gambar logo sahaja. Okey. Okay, kemudian untuk word Marks, logo yang terdiri daripada huruf atau perkataan sahaja, uh -huh. tak ada gambar. Okey, so kalau dalam banyak-banyak ni, yang mana satu, mal yang didik ada huruf saja, Betul. Eh. Pandai. So didik TV, TV3 dan TV7 semua hmm. adalah word marks ataupun huruf sahaja. Baik. Okay, kalau logo jenis combination, dia mencampurkan antara ha. gambar. Marks, yes, dan word marks. Pandai lah Akmal ni. Ha. Okey, so dalam banyak-banyak ni yang mana satu Kemal rasa? semestinya. Syabas. Betul. Okey, so Syabas. Kan okay, hmm. ada UPM dan ada beberapa Hot FM kan? Ya. Uh, semua dia oh, menggabungkan ya. gambar dengan huruf. huruf. Okey. So kemudian mereka belajar untuk menghasilkan reka bentuk logo yang bersesuaian dengan identiti korporat. Okey, hmm. kalau tadi cikgu cakap logo tu macam name tag, nama kita kan. Hmm. Nama untuk syarikat. So identiti korporat ni pula dia punya karakter Akmal. Macam oh. mana kalau kita describe orang tu? Macam okay. mana ciri-ciri orang tu? cakmal tinggi, bergaya kan. Ah oh. so identiti korporat tu lagi, dia lagi, untuk lagi. dia untuk menerangkan ciri-ciri sesebuah syarikat. Okey. Kemudian terakhir sekali mereka belajar untuk menghasilkan rekaan identiti korporat uh -huh. menggunakan logo yang telah dipilih. So daripada logo yang mereka dah hasilkan tu, mereka akan menghasilkan identiti korporat yang lain. Okey. Ah okey. So kita terus tengok contoh hasil karya murid. Oh. Ini adalah hasil karya murid-murid cikgu ni. Pelajar-pelajar lima Bill Gates. Okey, mereka mula-mula buat daripada lakaran kecil. Mm -hmm. Okey, ataupun kita panggil thumbnail. Okay. Tapi pelajar ni murid ni dia sangat rajin. Sepatutnya masa thumbnail tu tak payah warna Asmal. Oh. Mereka dah siap-siap warna dah. Murid ni memang murid betul-betul lah Advanced. bagus. Advanced. Ha, memang baik betul. Okey. Ha. Kemudian pada peringkat yang kedua ialah lakaran kasar di mana Cik Grosa akan pilih salah satu daripada uh, lakaran kecil tu. Ada okay. banyak kan? Ada ha. enam kan? Ah ha, uh, Cik Grosa pilih satu. Okey, jadi mereka akan hasilkan lakaran tu cantik-cantiklah. Tapi oh. masih belum berwarna Akmal. Okey, kemudian mereka pergi kepada lakaran komprehensif. Okay. Barulah logo tu diwarnakan. Dah cantik macam ni, kita transfer, kita pindahkan ke dalam perisian. Kita buat guna komputer Akmal. Ah. Buat dalam komputer cantik-cantik, barulah kita jadikan dia sebagai logo. logo. Ah, so itulah dia peringkat-peringkat uh, proses untuk menghasilkan logo. Hmm. Okey, banyak tak? Cantiklah cikgu. Ah, ini cik. semua adalah contoh uh, sorry, contoh karya murid. Yang telah okay. mereka lakukan, mereka dah jalankan sebelum lah, Okey, buat logo-logo. Okey, kalau Akmal Wah. tengok banyak-banyak logo ni, yang mana? Akmal berkenan di hatilah. Tengok dia kalau punya saya rekod nak untuk... invest lah, Cikgu mm -mm. kan. Saya akan memilih satu yang ada popcorn tu. Sebab uh -huh. warna dia sangat bold. Dan Betul. logo dia kalau kita tengok, oh memang ini jual popcorn. Uh -huh. Sama juga dengan Donut, Jimmy's Coffee. Uh -huh. Dan juga ah, yang watermelon tu, Cikgu. Kan? Cute kan? Uh -huh. Comel. So, mereka ni, pelajar ni dia dah buat... Uh, kajian. Dia dah cari macam mana uh, warna yang sesuai, okay. macam mana rekaan bentuk yang sesuai Aha. untuk buat logo yang sesuai untuk produk tu. Mereka oh buat kajian Akmal. Okey, okay. bukan suka-suka terus start, terus buat saja. Betul. Okay. Akmal perasan tak kalau ada banyak logo ni, ha. ada logo yang makanan saja semua perasan tak? <laughs> ah, ah, lah cikgu. <laughs> semua makanan. Ah, Rasa-rasa kenapa eh? Agak-agaknya mereka suka makanan. Sebab sebab kita ha. kaya dengan makanan cikgu yeah. selalu. Ya, itu salah satu sebab mereka suka makan murid-murid saya ni. Ha. Okay, tapi salah satu lagi sebab mereka ni lepas habis modul yang kelima, mereka okay. pergi ke modul keenam dan ketujuh, -huh. mereka akan buat pameran. Mereka dah buat kajian juga. Waktu pameran tu kalau mereka berniaga, uh -huh. produk apa yang paling laris saya akan rasa? Oh. Produk makananlah. Jadi mereka dah merancang nak jual makanan pada waktu pameran nanti. Jadi awal-awal dia dah standby dia dah sedia dah. Logo semua logo produk makanan. Inilah calon-calon SPM -calon yeah. yang sukses cikgu. Kan? Mereka ni otak peniaga ni semua ni. Okey, so inilah contoh karya daripada logo tadi. Kita okay. jadikan dia identiti corporate. Okey, aku kata ada. Oh, sorry. Ha. Dia yang punya logo. Okey, <laughs> kemudian dia pergi kepada sampul surat. Okey, okay. kepala surat, kalender dan kad perniagaan. Ooh. Logo yang sama, konsisten. Kita letakkan pada identiti corporate yang berbeza nampak tak rekaan dia menarik kan Wah. ha kalau produk macam ni makanan yang tadi kedai buku uh -uh. ha nampak kan dia punya perbezaan uh, skema warna yeah. kan daripada rekaan dia punya design tu lah ha okey so sekarang kita pergi pada soalan boleh ke murid-murid ni okey okey ah, Murid semua okey kalau okey angguk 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 <laughs> semua angguk angguk oh, okey okey Alright, so kita tengok soalan yang pertama ni, okey, construct dia P03 pengetahuan tentang convention kelaziman. Okay. Ini benda-benda yang standard Akmal. Maknanya kalau logo ataupun simbol itu digunakan, semua orang pun akan guna benda yang sama. Hmm. Ha, so kita tengok soalan dia, okey, stimulus dia kata Raja Satu merupakan logo sebuah syarikat catering. Okey, ni saya galakkan selalu murid-murid bawa highlighter lah, siap-siap kan, highlight kan. Okey, logo syarikat catering. Okey, kita tengok gambar Raja dia pula. Ada label A, B, C dan D. Okey, kita study lah dulu kan, tengok dulu apa gambar tu buat, ada yang apa, uh, kepala hmm. tu, chef kan, muka dia dan garisan ada tulis Pak Mail Catering. Hmm. Okey, so kita tengok soalan dia. Berdasarkan satu. padankan alatan yang sesuai digunakan dengan menulis A, B, C, D pada ruang jawapan. Di sinilah, oh. okey, ruang jawapan. So, dekat sini diberi beri alatan tapi dia tak beri nama. Okey, so maksudnya perisian apa pun akan guna uh, logo ataupun uh, simbol alatan yang sama. Mm -hmm. ha, okay. so, kalau tengoklah soalan ni, mm. siapa rasa nak jawab? Ada tak? Siapa-siapa ha. siapa volunteer? kita nak minta yang senang je tu. Senang Aa, ha -ha. je. Ha. Kita mulakan dengan senang je, Arif. Senang je, Arif. Ha. Cuba jawab soalan nombor satu, Arif. Silakan, Arif senang ha. je. Yang, yang pertama? A. A, A. okey. Ya, okey, betul kedua. lah. Ha. Ha. Garisan? Di mana? Ya. Yeah. Hmm. E. Apa? E. C. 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 Okey. Eh, betul okay. juga. Ah. Ha, betul lah. Ah, uh, uh, okay. Right. Lagi dua tu Arif. Ah. Ha, huruf A tu ah. Uh, apa? Kat mana? Or A tu dekat B. B. Okay. B. Kita tengok. Eh betul. Okey. Ah. Ha, last tak, kali yang bulat semestinya... tu. Kat mana bulat tu? adalah D. D. Okey. Oh, pandai. Ah, Betul lah. untuk Arif, kawan-kawan yang Patutlah lain. dia kata senang tadi. Ah, Okey, so ah. Uh, jawapan <laughs> tu ada mendapat empat markah untuk Arif. Okey. Alright, Tahniah Arif. Ah, Okey, okay. so kita pergi konstruk P05, pengetahuan tentang pengelasan. So right. kita nak kelaskan tiga kategori um, logo tadi. Hmm. Ah, ha, Pictorial marks, word marks dan combination. Kita nak Uh, apa, padankan logo dan jenis logo yang sesuai menulis A, B, C set, uh, pada ruang jawapan oh, Baik okay. So logo ni ada logo Hot FM hmm. okay, Logo KPM okay. uh, Logo TV3 uh -huh. uh, Logo Syarikat Pengairan okay. Dan juga logo Halal Jakim eh? uh -huh. Okey, So siapa nak jawab soalan ni? Oh. Ha. Jawab pembocor pula yeah. Saya nak jawab nak yang jawab? first tu boleh cikgu Sebab dah nampak jawapan <laughs> Sebab dah terbocor eh? ya okay, uh -huh. Siapa nak jawab mungkin uh, Murid perempuan pula kita selang seli cikgu lah. Ha, betul. Ha. Ada sesiapa? Nak cuba? Emina boleh? Emina boleh Emina. Ha. Malu-malu oh, Emina ni. Oh, Okey silakan Emina. Ha. Yang first mm -hmm. C. Uh, Yang first tu A. C. Oh sorry sekejap. C tengok betul tak? Okey. Ah ha, betul. Combination. Okey, next. Yang kedua A. Okey. Kedua A. Yang ketiga, B. Okey. Uh -huh. Betul. Yang keempat, A. Alright. Uh -huh. Dan yang kelima, C. Okey, ah. pandai. Lima, Lima markah untuk Amina. Okey, bagus. Okay, sekarang right. kita tengok konsep P07. Pengetahuan uh -huh. tentang metodologi. Okey, metodologi kali ini soalannya tentang menunjukkan tiga jenis lakaran dihasilkan sepanjang proses pengolahan idea dalam menghasilkan sebarang bentuk logo. Uh -huh. Namakan jenis lakaran itu pada ruang jawapan. So, ada tiga ni, kita kena namakan. Ini adalah proses yang biasalah. Okey. So, siapa nak jawab soalan ni? Mungkin Timothy boleh jawab, Timothy? Okey. Boleh, boleh. Okey. Okay. Silakan. Cuba yang pertama. Yang pertama ialah lakaran kecil. Lakaran kecil. Yang kedua. Lakaran kecil. Oh, betul. Lakaran kasar. Okey. Yang ketiga, lakaran komprehensif. Okey. terbaiklah Timothy. Okay. tiga markah tiga markah untuk Timothy. Tahniah. Okey, next tengok. Okay. Ini pula soalan bahagian B Akmal. Uh. 10 markah eh. Banyaknya eh, ni. Okey, yang mm -hmm. pertama uh, dia adalah tentang mengaplikasi. Dia tanya Baik. tentang uh, maklumat dah diberi. Mm -hmm. Okey, tentang kedai gunting rambut BG BG ni nama kelas dia orang sebenarnya Bill Gates. Ah uh, cikgu letak saja je kan. Temuduga jenis perkhidmatan mereka ialah servis menggayakan rambut. Mm. Buat hairstyling lah kan. Mm -hmm. Lepas tu kita beri dah idea dengan konsep kita nak ada gambar gunting atau sikat rambut. Okey. Okey. So boleh tak murid-murid tolong jawab A, lakarkan hmm. sebuah logo untuk perniagaan itu dalam bentuk lakaran kasar yang jelas pada ruang jawapan. Yep. Okey, cuba buat lakaran tu. Ah, ha, lakaran kasar senang satu je Akmal. Tak payah ah. warna pun. Oh, ha. dah siap dah cikgu. Okay. Oh, dia dah siap daripada oh, dah awal siap dah, ni. Ha. Ah, okay. Tak sempat saya tanya soalan. Ha. <laughs> Okey. Kita okay. okay. semua tunjuk. ah, ha? tunjuk, tunjuk, macam uh, Taran tu. Dekatkan sikit. Ah, ha, ha, dekatkan sikit. Okay. Taran boleh tunjukkan sekali lagi ke Taran? Oh, uh, awak yang hasil karya awak. Hmm. Wow. Okey. Akmal berkenan yang mana Akmal yang cantik ni nak tanya. Ha, yang mana cikgu yang paling cantik Satu ni? Uh, Pressure ke kepada <laughs> yang okay. mana okay. rasa paling menepati lah ciri-ciri logo yang menarik cikgu, ni. Cikgu, saya rasa semua lawa lah cikgu. Betul ya. Uh, sebab jawapan hmm. selamat lah. Yelah. <laughs> <laughs> Okey, kalau macam tu kita nak pilih siapa jawab untuk soalan ni? Bahagian uh, Okey, kita hmm. minta. Oh cikgu, saya suka yang yang Hanisa punya tu cikgu. Okay. Dia macam ada anime-anime sikit. Macam kartun sikit tu. Okey, Anissa cuba ha, terangkan okay, sikit dia... apa jenis muka tak yang Anissa gunakan dalam logo tu. Ha. Anissa. ah, ha, ini Timothy. Ah, ha, eh. eh, kenapa? Kenapa Anissa malu ke? Buka lah. Ah. Ha. Ha, Okey. Cuba Anissa tunjukkan logo tu, kemudian nyatakan apa jenis muka tag yang Anissa gunakan dan juga yeah. apa jenis logo tu. Iya. Ah, Victoria ha, Marks ke, Word Marks ke, ha. Ya Anissa, ah, ah okay. saya dah nampak Anissa? Okey. <laughs> boleh ceritakan sikit? Anissa? Okey, cuba terangkan Anissa. Jenis okay. muka type jenis apa? Serif ke sans serif ke dekoratif ke? Ha, cuba hmm. terangkan. Anissa, saya tak, tak? tak dapat dengar suara awak lah. Mungkin yeah, boleh, yeah, yeah. Ha, ah, okay. mungkin boleh rapatkan uh, mikrofon tu dekat mulut awak. Jenis muka type Anissa. Ha uh -uh. Ya. Yeah. Jenis muka type apa tu? Hmm. Serif ke, sans serif ke, dekoratif? Uh. Um saya uh. saya jenis muka type serif. Serif. Okey, serif. Okey. Okay. okay. Kena terangkan juga lah. Eh. Serif itu uh -huh. mungkin jenis apa tulisannya kan? Ya. Kenapa digunakan dan baru dapat dua markah. Hmm. Okey, yang kedua jenis logo Anissa. Logo tu apa? Pictorial marks ke, word marks ke, combination? Saya rasa combination cikgu. Kan? Ha, ha. Kena pun boleh jawab dah. Tentulah combination. Combination. Ha, okey. So, ha. betul lah. Logo itu adalah jenis combination, dah lebih baik kalau nak dapat dua markah penuh tu, kena uh -huh. elaborate sikitlah lah, kena kembangkan sikit jawapan. Okey, okay, logo combination tu menerangkan gambar apa? Ada lakaran oh. gambar apa dalam tu? Okay. Biasalah gambar sikat dengan gambar gunting tadi kan? Ah. ah, so dua markah lagi untuk jawapan yang nombor dua. Okay. So total dia empat markah lah kat situ. Empat markah. Okey, ah, so Akmal ada nak tahu lagi apa-apa tak tentang yang logo ni tadi? Saya, Jelas tak? Sebelum cikgu, kita mungkin pergi mungkin kita boleh minta lagi seorang murid untuk ceritakan kenapa dia memi kenapa dia pilih lakaran macam tu. Sebab ha. saya pun tertarik dengan uh, hasil karya daripada Tara tadi. Tara ha. boleh tunjukkan ha. sekali lagi tak? Cantik ha. kan dia punya logo? Kalau saya nak pergi barbershop, memang saya tengok logo tu Betul, je cikgu. Betul kan? Ini barbershop cikgu. Yeah. Ini kedai gunting rambut ni. Ha. Boleh ke Tara tunjuk sekali lagi? Tara tunjuk lagi sekali. Ha itu dia. Hmm. Besar dia punya gunting dengan sikat dah cikgu. Siap ada misal buat doyok tu. <laughs> ha cantik kan? Okey, tadi mungkin boleh ceritakan sikit awak punya lakaran ni. Ah uh, logo saya akan uh, sangat menarik bagi bagi pembedah kerana reka bentuk logo saya sangat menarik berbanding ah uh, kedai rambut rambut yang lain. Ah, dia ah. dah buat kajian tu Akmal. Dia dah tengok dah banyak kedai gunting rambut. Aha. Logo dia yang paling menarik dia kata. Dan paling menyelah. Ya, betul. Ah. Sangat yakin berkeyakinan tinggi Tara ni bagus. Ya. Okay. Tapi taranya dia gunakan apa cikgu? Ah sama ada picture marks ke, word mark ke atau combination taranya. Ha. Combination. Ah. Hmm. Okey, okay. itu dia. Baik tadi kita pun dah tengok hasil kerja daripada murid-murid hmm. kita cikgu hmm. kan dan cikgu pun ada menyebutkan tadi di dalam mereka bentuk grafik digital ni hmm. dalam identity corporate dia ada tiga jenis cikgu kan hmm. ada satu pictorial marks ada word marks dan juga combination kalau nak okay. tahu apa lagi yang ada dalam bab yang cikgu kongsikan hmm. ini dan kemudian selepas ini kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021 hmm. Right, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Cikgu Rosa, saya hmm. macam tertanya-tanya lah kan. Hmm. Sebab tadi kalau kita tengok contoh-contoh daripada karya anak-anak murid cikgu hmm. ni kan. Uh, semua menggunakan ada yang ialah berpandu kepada logo dan Betul. juga temanya kan. Ha -ha. Tapi kalau nak masukkan warna tu pun dia tak sebarang warna kita Betul. boleh masukkan hmm. cikgu kan. Betul. Uh, sebelum kita uh... nak pilih tu? Sebelum mereka memilih warna tu, mereka ha. ni dah pernah belajar masa dekat tempat dulu, Azmal. Okay. Dia dah belajar dah skema warna, ada jenis-jenis warna yang sesuai digabungkan, Aha. ada yang menarik, ada yang sesuai uh, untuk. Yelah, ada yang menimbulkan mood kan? Uh -huh. Kadang ada setengah warna kita rasa macam sedih je tengok warna tu. Ada oh. kita rasa macam mood, nak ceria je, kan? Mm. Uh, so mereka daripada uh, kajian yang mereka buat, mm -hmm. so mereka akan pilih. Contoh ada banyaklah, contoh uh, skema warna tetradik, triadic. Ah ha, so mereka akan gabungkan warna-warna yang bersesuaian oh. untuk masukkan dalam logo mereka. Ah memang baik. Ha. Oh dia ada banyaklah kan. Dia ada cikgu. banyak kena buat kajian tu Akmal. Okay. Dia kena banyak buat Google search, ada cari yang mana sesuai. Contohnya kalau untuk kedai makanan, hmm. warna apa yang sesuai untuk warna makanan? Ah. Baru orang selera nak datang. Betul, kalau cikgu. warna tu sedih, orang tak masuk kedai pun sedih. suram Kan. Ha. ha betul. Habis sekarang ni kita nak sambung apa cikgu? Okey, sekarang ni kita nak <laughs> pergi kepada standard pembelajaran 5.2 iaitu pengiklanan. Baik. Okey, so bila mereka belajar pengiklanan ni sambungan daripada logo korporat tadi tu. Corporate ah. identity. Okey. So pada 5.2.1 mereka hmm. belajar untuk menyatakan maksud periklanan. Okey, kemudian mereka menjelaskan kepentingan reka bentuk periklanan tu. Hmm. Kemudian mereka membanding beza kaedah periklanan melalui media cetak dan elektronik. Okey, oh. kalau ni common sense Azman. Kalau media cetak iklan macam mana, Azman? Ya macam tu cikgu? Ah. tengok kan? kat sini dalam gambar <laughs> ni kan. Dia cetak ke atas kertas, <laughs> atas board kan. Okey, tapi kalau elektronik pula macam mana? Uh, kalau elektronik hmm. tu yang kita selalu tengok dalam uh, social media tu betul dekat ha. social media kan dekat internet ya. semua tu okey so seterusnya mereka belajar menyesuaikan keperluan bahan promosi dalam periklanan. seperti hmm. ada ada jenis-jenis dia ni gegantung okay. tu banting akmal ah. kita sebut gegantung okey kalau kain rentang pula banner hmm. dia melintang ada hmm. menegak kan ha sorry salah pula flyers leaflet pula risalah okey kemudian poster banyak macam-macam jenis lah. poster ha. kan ha kemudian iklan interaktif yang kita boleh touch-touch tu Akmal. Oh. Ah, ada iklan yang oh. macam tu kan? Okey. Okay, seterusnya mereka kena hasilkanlah dah belajar-belajar ni semua kan. Mm. Mereka kena hasilkan, mereka bentuk bahan promosi okay. dengan mengaplikasikan ciri periklanan yang baik menggunakan perisian grafik. Okey, perisian grafik yang mereka belajar kat sekolah, uh -huh. okey adalah perisian raster dan vektor. Mana-mana dia boleh pilih lah Akmal. Dia dah mahir guna jenis-jenis jenis, banyak jenis kan perisian yeah. tu, so dia boleh pilih nak yang perisian macam contoh Adobe Photoshop, hmm. ah Freehand. Hand. Mm -hmm. Okey, sebenarnya so boleh pilih dan buat satu bahan promosi. Satu je tapi okay. belajar banyak. <laughs> okey. Okay. Kemudian okay. menghasilkan bahan promosi untuk tujuan promosi. promosi. Ha. okey, ini adalah contoh. Uy. Hasil karah murid, okey daripada lakaran kecil dia buat satu risalah. Ah daripada banyak-banyak right. tu dia pilih risalah. So dia buat lakaran kecil untuk risalah. Okey, Kemudian mereka buat uh, lakaran kasar. kasar. Hmm, satu je lakaran kasar tu daripada banyak-banyak ni kan. Hmm. Dan lakaran komponensial dia kena warna lah. Okay? Seterusnya ni lah uh, yang mereka buat guna perisian komputer. Okay. Ah, dekat sini lah cabaran dia, Akmal, bila kita PDPR kat rumah. <laughs> ada murid tak ada komputer, Akmal. Hmm. Macam mana nak buat dalam komputer kalau tak ada komputer? Betul juga. Ah, cikgu, kan? so ada murid yang tak boleh buat dalam komputer, kita stop setakat lakaran komprehensi. Lakaran komprehensi. Ah, so kita tunggulah kita doa banyak-banyak. Cepatlah pandemik ni berakhir. Amin. Kita pergi ke InsyaAllah. sekolah boleh guna komputer. Dekat mak-mak komputer cikgu Betul, kan. Betul, banyak komputer kat mak, -mak nak siapkan kerja-kerja ni kan. Hmm. Ah, okey. So ada banyaklah jenis-jenis yang mereka buat ni. Risalah, kain rentang, katalog, ah, katalog kan. Yeah. Okey. Ha, so, kita pergi kepada soalan. Yang ha? Per, ha, soalan kelima ni. Ah ha, rajah lima menunjukkan pernyataan tentang bahan promosi. Uh -huh. Okey, ada A, B, C, D. Okey. A rekaan bahan promosi yang biasa digantung pada tiang lampu secara menegak. Okey. Ah ha, yang kedua yang B pula bahan promosi pada selai kertas yang biasa diedarkan terus, okay, Dia bagi je terus kepada pelanggan. Mhm. Uh -huh. C rekaan bahan promosi pada struktur tersendiri sama okay. ada di atas tanah. Atau pada bangunan. Okey, dah guna rekaan bahan promosi yang biasa digantung pada tiang secara melintang. Ini okay. cikgu baru je sebut tadi. Ah, ha, ha. baru sebut. Siapa K rasa? Kita Aha, nak minta Syahida, Syahida, Syahida. Okey, Syahida. <laughs> Silakan. Okey. Eh, tadi yang mana Syahida? Apakah jenis bahan promosinya? Kita letak secara menegak. Ha. Ini kalau siapa nak kahwin ni, hmm. ah dia, malam sebelum kahwin tu dia dah, dia dah pasang lah cikgu. Betul. Dekat tajam lampu. Apa dia Syedah? Tak ha. dengar. A eh, apa? A eh, apa? Gegantung. Gegantung. Ah, Okey, B. Right. Risalah. Risalah. Okey, C. C poster. Poster. Okay. D. Uh, D. Kain rentang. Kain rentang. Okay. kita tengok jawapan dia betul tak? Betul, Gegantung. Cikgu. Risalah. Risalah. Poster kair rentam. Okey, yeah. betul semua. Ya, baik, Syahidah. Syahidah dapat empat markah. Okey. Next, kita tengok. Soalan ni kali ni adalah untuk pengetahuan tentang urutan. Bila urutan bukan masa, ya, Akmal? Ah. Ha? Urutan ni maknanya turutan. Langkah demi langkah. Step yeah, by step, kan? Go. So, tengok. Raja 6B merupakan poster pengiklanan produk makanan yang terhasil daripada Raja 6A. Hmm. So, bermakna asal-asal gambar kita dapat ialah gambar 6B. Okay. Kemudian uh, kita nak jadikan dia kepada 6B. Kita tambah teks, kita tambah harga semua tu kan? Logo. Ah, oh. ha, kita nak jadikan dia sebuah poster, poster pengiklanan. Baik. Okey. So siapa nak jawab soalan ni? Ha. Siapa belum lagi? Rasa semua dah... Oh, Taren. Belum. Taren. Oh, ha. Taren dah tadi. Okey, siapa nak volunteer? Ariflah balik. Dia kata senang tadi. mari kita cuba. <laughs> okay. Arif boleh tak? Lepas Arif Taren ha. eh, standby Taren Okey, kita cuba Arif. Okey, ha. Dah jadual enam menunjukkan langkah kerja penghasilan poster yang tidak mengikut urutan. Eh, kejap. Ha. Okey, ah, dapat jawapan Alah, dah. Ala dapat jawapan pula. Alamak, Arif, maai. langkah 1 B tau. Hmm, eh, dia kata senang tadi kan? Alah, tu boleh jawapan terus. Okey, cuba susun balik Arif. Langkah 1 sampai langkah 5. Silakan Arif. Yang mana nak buat dulu? A, A ke B, C, D, E? Langkah 1. Uh, satu, langkah 1 A kot. A ha? Tak buka. Yeah, yeah. Ah, Alamak. Arif, eh, boleh. Saya Are you sure? Ah. Arif, minta maaf. B. Boleh tak dekat awak punya mikrofon tu dekat mulut awak? Apabila ah, bercakap. B. B. Oh, ah. B. Ah. B. Okey. Nak tengok terus. B. Ah, okey betul. Ah. Okey. Sebab so, Akmal bagi tahu jawapan bocor eh. <laughs> okey, ah. langkah kedua? Minta maaf, saya tak boleh tolong dah. <laughs> <laughs> okey. Ah, langkah kedua E. E. Apa? E. cikgu. E. Elephant. Okey, betul betul lah. Ha. terlaju ha. benar cikgu ni. Langkah 3C tau, <laughs> langkah 3C. Okey, lepas dah guna marker tool, okey, dah guna copy paste, edit ha. copy paste. Next. Langkah 3. Langkah 3 C. Okey, C. Alright. Okay. Lagi langkah keempat. Hmm. Okey. Okey, lepas dah flip, betul. Oh. Aish, laju. Ya. Yeah. <laughs> betul okay. ke cikgu jawapan yang diberikan oleh okay. Arif? Last dan... kali tadi apa ya? Dia, dia sebut D cikgu. D. Ha uh -ha. -huh. Okay, betul. Lima okay. markah, so, lima markah untuk, Arif. untuk Arif. Okay, bagus. Okay. Betul lah dia kata senang kan? Ha. Okay. Kalau pun dua jawapan tengok. saya bagi kat dia tu cikgu. Ha uh -ha. -huh. Ha, tiga lah kita bagi dia. <laughs> <laughs> dia tolak dua markah ya. Okay, konsep P8 berkaitan tentang prinsip dan generalisasi. Hmm. Ini adalah melalui kajian, Akmal. Kita tengok dalam situasi sebenar, bagaimana okay. orang buat bahan promosi itu dan sesuaikan dengan keadaannya. Hmm. Okay, so kita tengok soalan nombor tujuh merupakan beberapa situasi yang perlu diambil kira semasa memilih bahan promosi. Jadual tujuh tu ada banyak tu kan, A, B, C, D, E. Yep. So, pengiklanan ketika menyambut perayaan. Ini ha. dia dah bagi situasi sebenar, Kemal. Dia tak ada describe apa, apakah bentuknya panjang ke menegak ke melintang kan, tak ada dah. Okay, dia terus bagi situasi sebenar. Okay, yang kedua, pengiklanan menawarkan koleksi barangan melalui katalog. Bagi menarik tindak balas kumpulan sasaran secara langsung. Alright. C. Periklanan yang sesuai ditampal pada dinding tumpuan orang ramai. Uh -huh. D. Periklanan yang menggabungkan audio dan animasi supaya iklan kelihatan lebih menarik. Dan E. Periklanan yang sesuai memberi maklumat secara terperinci dan berinteraksi dengan pengguna. Ada uh. ada keyword dia itu. Uh, okay. So, uh, nak jawab, siapa nak jawab ni? Pilih yang mana? Okey. Taren? Taren boleh jawab? Boleh. Okey. Okay. Cuba okay. yang pertama dulu. Iklan televisyen yang mana, Taren? Hmm. Donki. Um, donki. Oh, dia bagi senang bunyi <laughs> ah. <laughs> ha? Saya cari mana donki kat ha, situ. Ah, <laughs> ha, ada donki kat situ. Pengiklanan okay, seterusnya. Ada oh, masih. Next, risalah. B. Okey, B. Okey, betul. Risalah. Seterusnya iklan interaktif. Hmm. E. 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 Okey, betul. Alright. Poster yang mana, Taran? A. E. A. E. Okey, e. A. Ah. Okey, betul. Dan Ini ]lah, saya tolong dia boleh, cikgu? Haa, ah, ha. aku tak boleh tolong. Ha. Ah. <laughs> mana, Kemal? Si, cikgu Okey, si. Okey, betul eh. taren 5 markah. Tahniah. Okey, bagus. Alright. Okey, sekarang kita pergi soalan bahagian B. Okey, soalan ni dia adalah satu bahan promosi. Apa rasa-rasanya yang sesuai ni, Akmal? Saya nampak daging manis tu jeqo. Ah, ah, Makan kan? dengan nasi putih panas-panas. Hmm. Hmm. hmm sedapnya. Okey, soalan dia nyatakan dua jenis bahan promosi yang sesuai bagi iklan produk ini. Siapa nak jawab, Akmal? Ha. Ah. Ada siapa? Uh, murid perempuan pula. Ha. Ha, ah, cikgu boleh patah sikit gambar tadi cikgu? Ha, -ha patah balik tak nampak ya. Ha, -ha okay lagi sangat cikgu. Okey. Okey. Siapa? Mungkin kita minta ini dia Emina Khaira. Okay. Boleh? boleh? Boleh, boleh. Okay. Okey, silakan Emina. Apa jenis Jom produk? Ya. Bahan promosinya. Hmm poster dan juga risalah poster dan risalah okey ha. kita tengok poster dan risalah okey betul Yeay. sebab dua ni memang mudah ya kemal untuk yep. kita buat standard lah size A4 kan hmm. kita hmm. nak edarkan pada orang nak tampal-tampal senang so mereka sukalah dua ni ha. okey oh sorry ha. okey soalan kedua ha. uh, soalan, soalan B nyatakan empat langkah menghasilkan reka bentuk bahan promosi ha. Okey. siapa yang nak jawab ah, timothy boleh timothy Timothy. Boleh, boleh. Okey. So, langkah okay. pertama apa, Timothy? Boleh. Hmm. Yang langkah pertama, kajian lapangan. Kajian lapangan. Okey, okay. betul. Lepas buat kajian lapangan, kita nak buat apa? Kam... Um, kajian kecil. Lakaran kecil. Lakaran kecil. Yang ada enam tadi Atau tu, Akmal. Atau tamnil. Ha. ha. Tam Lepas tu, kita pilih satu je. Apa tu? Lakaran kasar. Yes, lakaran kasar. Lekaran kasa. Lekaran kasa. Last sekali. Lakaran kopiensi. Yes, seni yang berwarna tu. Okey, betul dapat empat markah. Okey, last. Terangkan dua ciri-ciri yang diaplikasikan dengan baik pada Raja Alapan. Hmm. Okey, siapa boleh jawab? Okey, siapa nak jawab? Anissa boleh? Ha. Anissa, Anissa lagi. Ataupun kita Siapa? minta Hanisa Hanisa Hanisa. Ha, Hanisa. Boleh. Okey, okay. Hanisa Hafiz. Silakan. Yang pertama ciri dia? Iklanan yang pertama jelas. Ah, ha, betul. Setiap iklan mesti jelaslah kita tahu produk dia apa. Ha, cuba terangkan sikit ayat dia macam mana nak buat ayat tu. Ha, -ha. Iklan yang dipaparkan mm -hmm. jelas dan mudah difahami. Ah, ah. Okey, betul. So, oleh siapa? Ah, siapa yang kena faham? Ah, oleh masyarakat. Ya. Yeah. Okey. Yang kedua apa ciri ini lagi? Ah, ah. Ada banyak ciri-ciri ni. Pilih satu lagi. Grafik yang menarik. Ah, macam yang Akmal kata tadi gambar daging itulah sedap oh. tu kan? Melilih ah, cikgu. Betul, grafik ah, dia menarik. Cuba bagi ayat sikit penerangannya. Okey, kenapa grafik yang menarik? Gambar yang ringkas dan hmm. menarik minat orang ramai. Mm -hmm. Untuk apa tu? Untuk mengetahui maklumat berkaitan produk. Okey, yeah. Okay. betul. Itu right. dia. Aja. Ha, ah, ini dapat empat markah Nisa. Tanya. Tanya Anissa okay. Cukup penerangan dia, okey. Betul, cikgu. Okey, okay, cikgu. Ha. ha, sebelum kita nak pergi ke pembukusan ni, mm -mm. ha baru saya nak buat surprise, cikgu dah tunjuk pula. <laughs> dah tak surprise. <laughs> Tadi kita tengok <laughs> dah contoh-contoh soalan kan, rata-ratanya murid-murid kena faham apa yang kehendak soalan betul? dia nak. Ha, kalau ditunjuk dia hmm. tunjuk gambar tu, okey apa dia nak daripada soalan tu daripada gambar tu baru kita boleh jawab jangan gupo gapa hmm. ha, itu apa yang cikgu Rosa katakan tadi yeah. selepas ini kita akan lihat pula pembukusan ataupun packaging ha, ah. selepas ini dalam sukses SPM 2021 PM Dedek TV KPM Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya dan juga Cikgu Rosa. Cikgu, saya nak tahu lah hmm. mengenai pembungkusan ni, okay. apa yang murid-murid akan belajar dalam uh, pembungkusan ni Cikgu? Okey, so untuk tajuk pembungkusan ni, mereka hmm. dah belajar dah kepentingan kenapa kena ada pembungkusan. Hmm. Ha, lepas tu mereka dah tahu dah macam mana nak kenal pasti uh, apa nak sesuaikan bahan okay. macam mana dengan pembungkusan macam mana. Kan ada bahan kena masuk dalam botol. Betul. Ada bahan kena masuk dalam kotak. Kan? Yap. So, kemudian mereka dah lakar jenis bentuk label pembungkusan. Uh -huh. Dan hasilkan label pembungkusan. Sebab dalam tajuk uh, sub, uh, mata pelajaran ini uh -huh. kita hanya buat label Kemal, Kita tak buat packaging dia. Oh. Atau uh, subjek lain. Okay. Kita buat label saja. Kita gunakan komputer untuk buat rekaan untuk label. Uh, okay. Baik. So ini adalah contoh hasil karya murid lah. Uh, okay, dia buat contoh satu untuk uh, apa? Uh, pembungkusan label pembungkusan. Okay. Uh -huh. So, ini adalah lagi hasil karya murid juga. Okey, okay. daripada lakaran kasar. Kita terus pergi lakaran kasar lah sebab lakaran uh, kecil dia banyak kan, ada enam. Ya. Yeah. So, kita terus uh, tunjukkan lakaran kasar dan terus pergi kepada lakaran komprehensif yang uh -huh. berwarna. Nanti dia masuk komputer lah. Dia kena lakarkan uh, apa, dalam komputer uh -huh. dan kemudian nanti dia akan menjadi macam ni. Okey, so ini semualah contoh label-label uh, pembungkusan yang dihasilkan oleh murid-murid 5 -murid biligit sini lah. Oh. Uh, Okey, ada produk yang macam makanan. Okey, ada yang macam apa ni? Pomade ni krim rambut eh? Ha, pomade cikgu. Ha, aku nak ha. pakai. Ha, so <laughs> ni jumpa ada. Jumpa dak, jumpa dak ha. goreng ada situ cikgu? Ha, cempedak goreng tak, tak ada lah Kemal. Mereka ni tak jual makanan tradisional. Dia jual moden-moden oh. je semua. <laughs> Okey, saya so kita pergi pada soalan sembilan. Siapa nak nak ditanya ni? Ha. Siapa boleh jawab untuk pengetahuan tentang terminologi? Ya. Ha. Okey. Definisi je ni, senang je. Siapa? Siapa okay. boleh? Emina mungkin boleh Emina. Yang mana soalan dia? Sebahagian daripada penyataan dalam jadual sembilan berkaitan dengan maksud pembungkusan. Berdasarkan jadual sembilan juga tandakan betul. Bagi penyataan yang betul tentang maksud pembungkusan dan pangkah untuk tidak berkenaan pada ruang jawapan. Okay. Siapa nak jawab? Ha. Nampak Emina boleh Abina tu. Emina Khairah boleh? Emina ha. Khairah. Okay, silakan Emina. Boleh-boleh. Okey silakan. Yang pertama salah. Okey. Siapa, Siapa yang salah? Saya ke baca awak? Saya dulu. <laughs> Elemen penting Baca baca ha, penyataan tu. Dia. Apa yang salah? Tiba-tiba salah mulut tiba -tiba saya. Mm. <laughs> Elemen penting dalam menentukan harga sesuatu barangan salah. Ah, okey. Okay. Okay. Ha. Sains dan teknologi untuk memelihara kualiti barangan semasa dihantar, disimpan dan dipamerkan betul. Okey. Okay. Sebarang bentuk persembahan bersifat tidak peribadi salah. Okey. Yang terakhir, ditujukan kepada kumpulan sasaran dengan tujuan untuk melariskan jualan sesuatu produk betul. Okey. Ah. Okay. Empat okay. markah. Empat markah. Okey, so tujuan secara tak langsung kita tahulah kat sini eh, tujuan untuk kita buat label pemukusan tu untuk menarik perhatian orang Bet. nak beli hmm. produk tu. Kalau pemukusan tak menarik, orang tak beli produk, rugilah kita kan? Betul. Ah. Walaupun barang itu Bagus. berkualiti. Yeah. Okey, hmm. next. Soalan 10, siapa nak jawab? Okey. Soalan 10, murid-murid. Ada siapa Sabar. nak cuba? Taren, mau Taren? Okay, okay. Boleh ke? Okey, Taren. Okey. Baca soalan-soalan 10 ah, tu, Taren. Sebahagian daripada hmm. pernyataan kriteria berikut berkaitan dengan pembukusan konvensional, okey? Hmm. So, tandakan right pada kriteria fungsi konvensional yang betul dan pangkah pada yang tidak berkenaan pada ruang jawapan, okey? Yang pertama, menggunakan, bah menggunakan bahan asaskan tumbuhan. Hmm. Salah. Okey, salah. Anda pasti? Eh. Eh. Ah. Eh. Sorry. Ah. Betul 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 ah. betul betul. Oh. Ah. Tumbuhan tu macam mana? Pemungkusan tumbuhan tu tarun? Hmm. Oh, betul ah. cikgu. Macam okay. ketupat kan? Kita bungkus guna yeah. daun kan? Ha, ah. ah. tu conventional yeah, yes. ke modern? Conventional cikgu. Ha, ah, conventional. conventional. Ah. Okay. okay, next kertas dan kadbod. Menggunakan kertas dan kadbod. Salah. Okay. Eh. Betul ke? Ha ah, -ha, tu moden Akmal. Ha. Ah. Okay, surat khabar? ah, ha, surat khabar. Kita bungkus nasi lemak guna surat khabar. Moden ke? Conventional. Betul. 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 Okey. Gunakan tanah liat. Tanah liat ni bukan kita bungkus pakai play tu, Akmal. Ah, ha, tak jadi nanti kan? Ah, ha -ha. ha, dia dah jadi dalam bentuk seramik lah. Ha, betul. ke okay. salah? Betul. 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 Okey, conventional. Last sekali, polis trainer. Apa tu boleh ah? Ha. Salah juga. Okey, salah. Polistrena kan? Ah yeah. ha, modern. Betul. Okey, lima markah untuk tarah. Yeah. Tanya. Ya, tanya tarah Okey. Next, ini adalah satu rekabentuk label pembungkusan yang tak menepati spesifikasi. Uh. Nak jual dekat pasar raya tak boleh, tak boleh masuk kedai. Okey. Oh. So kita tengok apa yang boleh eh uh, murid-murid siapa yang boleh jawab ni? Nyatakan dua kelemahan yang terdapat pada pembungkusan tersebut. Hmm. Siapa boleh jawab? Syahidah boleh. Okay. Cikgu, mungkin kita boleh tengok lagi sekali uh, ah, gambar, gambar dia, rajah sorry. tadi, cikgu. Gambar rajah dia. Ya. Yeah. Ah, okay. Oh, ini apa macam tak ada bakut ni, cikgu. Hmm, -mm, kan? Ah. Okey, siapa nak jawab? Siapa saja, volunteer. Mm. Ah. Timothy nak jawab? Siapa? Okey, kita nak. minta ni lah Syahidah Ibrahim. Syahidah, okey. Cuba Syahidah. Syahidah Ibrahim. Syahidah Ibrahim. Apa kelemahan label pemukusan ni? Uh, maklumat yang tidak lengkap. Maklumat tak lengkap, okey, lagi. Tengok sini, je hmm, rasa Grafik. Kali. Apa dia? Grafik dia kurang menarik. Ah, okey. Hmm. Grafik yang kurang menarik. grafik kurang menarik. Okey, maklumat tak lengkap, dia kena apa penerangan dia kan? Ah. Kemudian grafik tak menarik. Alright, bagus. Okey, hmm. dua markah. Okay. Stress ni nyatakan empat maklumat utama yang perlu ada pada reka bentuk label pembungkusan? Ini yang standard saja. Ha, siapa boleh jawab? Siapa? Timothy? Okey. Ni, soalan terakhir ni siapa? betul cikgu ha, ha, eh? Cepat. Ha, betul. Ha. Dah last ni ni. Tak nak masuk TV ke? <laughs> siapa? Hey, Timothy tak dengar suruh cikgu ke? Okey. Orang lain. Timothy, saya tahu Timothy yeah. boleh, Timothy. Ya. Yeah. Ah, Alright. Okay. okay. Empat yeah. maklumat utama yeah. yang perlu ada pada label pembungkusan, Timothy. Apa hmm. dia yang pertama? Yang paling penting ialah yang pertama nama produk. Okay, Nama okay. produk terbaik. Yang kedua, Timothy. yang kedua ialah nama pengeluar. Okay. Iaitu syarikat mereka. Mm -hmm. Alright, betul. Yang ketiga isi kandungan bahan. Okay. Yang keempat pula itu ciri logo berkaitan dengan produk tersebut. Okey, bagus. Terbaik, well done. Okey. Seterusnya, terangkan dua penambahbaikan pada label di atas. Dah tahu ada kelemahan, kita kena buat penambahbaikan, nak? Yep. Ah, okey. Siapa nak jawab nak beri penambahbaikan ni? Okey. Ada siapa? Kita minta Syazal. Syazal? Syazal? Eh, Syazal tadi eh? tak ada kat sini. <laughs> oh, itu buat pelajaran lain, cikgu. Uh -huh. <laughs> siapa? Arif? Boleh, Arif Ini soalan A Arif. dah Kata senang Arif. Ha, nah, senang je Arif. Terangkan Arif. dua penambahbaikan. <laughs> dua penambahbaikan. Ha, ah, ah, yang pertama kita nak buat macam Arif. mana nak bagi cantik? Arif, macam biasa Arif boleh rapatkan mikrofon awak dekat mulut. Terima kasih. Oh, okay. Tambahan info berkaitan nama syarikat. Ah, penguat. sebab tadi dia cakap maklumat tak lengkap kan? Kita hmm. tambahlah info, okey. Yang kedua? Ini. Ini Kena kita bagi contoh tarif. Ta, ha, oh. ah, lagi. Yang kedua. Oh, Wang lata belakang berjalo ubah suai saiz. Ah, tadi Akmal pun cakap macam sempur. bakut kan. Eh. Haah, ha, <laughs> bakut. Kita buanglah bakut tu. <laughs> ha, kita buang bakut tu, <laughs> lepas tu kita ubah suai lah saiz dia ke apa okay. bagi menarik kan. Ah, Yap. bagus. Okey, terima kasih. Okey, itu okay. dia cikgu eh. Mm -mm. Ha. Dah yang ni pula dah... cikgu nak terangkan macam mana ha, pula? Ha, yang ni kena fikirkan boleh lah <laughs> Apa lagi kan. Okay. Cikgu, ha. mungkin cikgu boleh kongsikan tips juga kepada murid-murid yang mengambil yeah. mata pelajaran ini macam mana nak dorana sukses dalam mata pelajaran ini cikgu. Ya, yeah pada cikgu itulah kan yang penting Akmal, persediaan hmm. tu kena daripada awal lah Okay yep. mereka kena mesti uh, sediakan peralatan pas, eh, yang paling penting sekali alat hmm. tulis tu mesti bawa pensil warna Akmal. oh ya yeah. ha, sebab dalam seorang lakaran kita kena mewarna kadang kadang hmm. ada soalan cerita tadi, lakaran kasar untunglah tak kena hmm. warna kalau lakaran komprehensif, mesti kena warna. Okey, ha, ingat so tu. So, mesti bawa pensil warna. Bawa pensil warna, hmm, cikgu. Eh. Yeah. Kemudian, okay. kena teliti soalan tu. Jangan main terus baca bawah, terus nak jawab. Hmm. Ha, kita kena baca uh, satu demi satu dan buat betul-betul uh, kalau ada highlighter lah kan bawa yep. highlight kan betul-betul mana ke enggak soalan tu akmal. Okey, terima hmm. kasih cikgu Rosa okay. di atas perkhidmatan tersebut dan juga terima kasih kepada murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Pusat Bandar Puchong 1 Selangor. All the best insya-Allah. Okey kepada anda semua kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Stay safe. Bye bye. bye.